Remuk hati, apabila kereta yang dijaga dengan baik, akhirnya mengalami kerosakan kerana kecuaian anggota polis. Kemalangan yang dikatakan berlaku di sekitar Kota Tinggi Johor ini berpunca daripada pemandu kenderaan PDRM yang keluar daripada simpang secara mengejut hingga melanggar sisi kenderaan yang berada di laluan utama. Kedua-dua kenderaan tidak dilengkapi dengan dashcam. Walau bagaimanapun, anggota polis tersebut telah pun mengaku kesalahannya.